Hari ini bersama saya ialah sebuah komputer riba produktiviti yang pastinya dikenali ramai oleh pengguna rakyat Malaysia, iaitu ASUS ZenBook terbaru yang dikuasakan oleh CPU Intel generasi ke-10 Ice Lake. Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Nazrin dan ini adalah ulasan saya mengenai komputer riba produktiviti terbaru daripada ASUS, iaitu ASUS ZenBook 14 UX425J. Untuk pendekkan cerita, saya nak namakan komputer riba ini sebagai ASUS ZenBook 14 saja, pasal itu memang adalah model yang dikenali ramai. Seperti saya cakap tadi, ia dikuasakan oleh CPU Intel yang terbaru. Tapi sebelum tu saya nak cakap sikit tentang rekaan komputer riba ini yang bagi saya ASUS somehow mereka telah boleh mengubah sedikit rekaan komputer riba ini untuk menjadikannya lebih nipis dan boleh saya katakan lebih ringan daripada model-model yang dikeluarkan oleh mereka sebelum ini. Jadi, boleh saya mulakan dengan paparan dia. Paparan ialah paparan 14 inci dengan resolusi Full HD menggunakan teknologi Nano Edge Display yang membolehkan ASUS untuk memuatkan sebuah paparan bersaiz 14 inci di dalam rangka sebuah komputer riba 13 inci. Boleh saya katakan begitu. Dan ini membuatkan sebuah komputer riba yang lebih padat nampak kelihatan seperti lebih besar, kerana jika bezel dia macam biasa, kalau kita tengok bezel lagi nipis, kita nampak komputer riba tu lagi besar. Dia punya real estate, display real estate dia lebih banyak boleh digunakan oleh pengguna. Komputer riba ni juga lebih nipis pada tahap, tak silap saya, 1.3 cm saja apabila ditutup. Jadi bila dia ketebalan dia, memang pada saiz 1.3 cm saja. Bagi saya sangat nipis dan sangat ringan. Pada berat 1.17 kg, anda boleh membawa komputer riba ni ke mana-mana saja tanpa masalah. Anda boleh masukkan dalam beg sandang ataupun beg tangan, handbag sebagainya. Tak ada isu. Okey, beralih pula kepada pilihan I/O ASUS ZenBook 14 ini. Saya nak ceritakan dulu apa yang I/O yang ada pada komputer riba ni, iaitu sebuah USB 3.2 Type A dengan kelajuan penghantaran data 5 gigabit sesaat dan dua palam USB 3.2 Type C ataupun Thunderbolt 3.0 dengan kelajuan 3.2 gigabit sesaat ataupun sekitar 40 gigabit sesaat, satu palam HDMI 2.0 dan juga satu pembaca kad micro SD. Jadi di sini saya nak bagi tahu bahawa rekaan di sini ASUS telah mengambil satu keputusan untuk membuang palam audio 3.5mm jack. Saya tak tahu kenapa ASUS buat macam ni, kerana saya rasakan bahawa ada sahaja ruang pada komputer riba ini ataupun pada papan induk komputer riba ini untuk memuatkan sebuah palam 3.5mm audio yang pastinya sangat digunakan oleh, tak kisahlah, student ataupun pekerja pejabat. Mereka pastinya akan ada headphone yang masih menggunakan kabel. Tapi untuk model ini, kalau anda seseorang yang seperti itu, sayangnya saya perlu kata bahawa anda perlu mencari sebuah phone kepala Bluetooth untuk menyambungkan kepada komputer riba ini. ASUS ZenBook 14 ini sekali lagi dipadankan dengan ciri ScreenPad Plus, yang mana ia anda boleh mengaktifkan mode pad nombor pada bahagian pad sesentuh komputer riba ini. Dan ini bagi saya sendiri function pasal memang saya banyak guna number pad, tapi isunya di sini ialah butang sesentuh untuk mengaktifkan number pad ini terletak pada bucu bahagian atas belah kiri, di mana untuk saya memang akan kacau kerana jari-jari saya akan tersentuh kepada bahagian screen pad tersebut, dan ini akan membuatkan saya buat banyak typo apabila saya menulis laporan harian saya. Jadi saya nak beralih pula kepada prestasi komputer riba ZenBook 14 ni. Sekali orang nak cakap biasanya ZenBook 14 ialah sebuah komputer riba yang berkuasa. Technically yes, pasal ia dikuasakan oleh CPU Intel Core i7-1065G7 yang menggunakan grafik Iris Plus. Kami telah mengulas beberapa komputer riba sebelum ini yang menggunakan CPU yang sama, dan kami mengatakan bahawa komputer riba ini bukan sahaja sebuah komputer riba produktiviti yang boleh menjalankan pelbagai tugasan harian di pejabat, tetapi juga untuk tujuan riadah jika anda ingin menonton video beresolusi tinggi ataupun bermain beberapa jenis permainan yang saya kata tak begitu grafik intensif pada resolusi dan tetapan yang medium sederhana. Jadi salah satu isu yang paling besar yang saya dapat lihat sepanjang penggunaan saya menggunakan komputer riba ini ialah apabila saya menaip dalam WordPress, saya menaip dalam kadar 60 ke 80 perkataan seminit. Ada isu micro lag di mana input yang saya masukkan melalui papan kekunci hanya akan keluar macam secara mendadak dan tak mengikut apa yang input yang saya masukkan ke dalam bahagian WordPress lah. Bagi saya isu ni dia bukan nak cakap teruk,
Tapi masalahnya ialah bila dah selalu sangat berlaku benda yang sama, dan saya tak banyak buka tab pun pada pelayar web Microsoft Edge. Saya gunakan Microsoft Edge untuk melayar web. Sekadar saya buka dalam 10 ke 20 tab saja. Itu pun sudah cukup untuk menyebabkan isu di mana isu micro lag ni menjadi jadi kadang-kadang. Apabila saya macam edit gambar ataupun edit video, jujur saya kata tak ada isu-isu CPU mendatangi isu micro lag ni tak teruk sangat. Salah satu daripada claim to fame ataupun salah satu sebab mengapa Asus benar-benar ingin mempromosikan komputer ZenBook 14 ini ialah jangka hayat baterinya yang sangat panjang. Asus mengatakan bahawa ZenBook 14 terbaru ini yang dikuasakan CPU Ice Lake mempunyai ketahanan bateri selama sekitar 22 jam. Jika anda pergi ke website diorang, memang ada marketing material dia cakap 22 jam. Tapi bagi saya, ini adalah satu maklumat yang kurang tepat. Pasal jujurnya, saya memang tak pernah jumpa komputer Reaper yang ada battery life ketahanan 22 jam. Tapi walaupun begitu, saya actually okay dengan ketahanan bateri komputer Reaper ni. Pasal saya dapat gunakannya satu hari sekitar dalam 10 ke 12 jam dengan satu pengiasan penuh menggunakan tetapan low battery power dan juga kecerahan paparan serendah 50%. Dapat jangka hayat bateri 10 ke 12 jam tanpa begitu banyak masalah. Satu lagi perkara yang actually saya sangat suka pada Asus ZenBook 14 ni ialah sebenarnya dia punya paparan. So paparan dia saya cakap tadi, saiz 14 inci, saiz besar, yes. Tapi satu lagi benda yang saya suka ialah walaupun pada kecerahan 50% sahaja, saya dapati bahawa paparan IPS komputer Reaper ni actually cukup terang walaupun hanya pada tahap yang rendah macam 50% tersebut. Bagi saya dan juga bagi mereka yang mungkin lebih gemar menggunakan paparan yang jauh lebih cerah untuk apa-apa tujuan, mereka mungkin akan lebih suka menggunakan komputer Reaper macam ZenBook 14 ni. Pasal memang untuk walaupun saya cakap untuk apa menjimatkan jangka hayat bateri dan sebagainya, kadang-kadang ada kompromi di mana tahap anda tak boleh nak tengok paparan ni terlalu gelap. Mungkin anda nak raise sikit, tapi yang ini pada tahap 50% bagi saya sangat-sangat cerah. Dan pada 100% memang tak kisah apa environment anda duduk, memang anda boleh dapat melihat paparan ini dengan segala jenis medium. Tak kisah video, gambar, teks dan sebagainya. Seperti saya cakap tadi juga, komputer Reaper ini sangat ringan dan sangat nipis untuk dibawa ke mana-mana, untuk disimpan di mana-mana sahaja. Dan dalam pada itu, pengecasannya juga menggunakan pengecas USB Type-C. Tak silap saya, ia menggunakan pengecas 65W. Standard memang standard Asus, pengecas USB-C nya menggunakan pengecas 65W. Pengecas USB-C ni juga sangat padat dan juga boleh dibawa ke mana-mana, walaupun jika anda inginkan. Ada kadang-kadang saya tahu ada orang memang tak berapa suka nak bawa charger bila dia orang keluar bawa laptop dan sebagainya, tapi pengecasan ini cukup padat, cukup kecil untuk dibawa dalam backpack anda, tak ada masalah. Satu isu yang mungkin anda akan rasa macam sedikit terkejut mengenai laptop ini ialah tanda harganya. Asus Malaysia menetapkan harga permulaan komputer Reaper ini pada RM3,999. Pada pendapat saya, jika anda ingin mencari sebuah komputer Reaper padat yang berkuasa, terbaru dan mempunyai jangka hayat bateri yang cukup lama pada sekitar 10 ke 12 jam, terdapat beberapa pilihan di luar sana. Dan Asus ZenBook 14 ini bagi saya pastinya akan saya recommend kepada mereka yang ingin mencari sebuah komputer Reaper yang boleh menjalankan pelbagai jenis tugas tanpa begitu banyak masalah. Jadi sekian saja ulasan saya mengenai Asus ZenBook 14 UX425G ini. Anda telah bersama saya, Nazrin. Majulah teknologi untuk negara.